Beralih ke sukan. Stadium E-Sukan baru akan dibina. Ia direalisasi menerusi peruntukan RM10 juta daripada keseluruhan RM20 juta dalam belanjawan 2025 untuk pembangunan ekosistem E-Sukan. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata pembinaan stadium itu bertujuan untuk menyokong dan menggalakkan lagi pembangunan industri berkenaan pada masa depan. Di samping itu juga mereka sedang membina stadium yang khusus untuk e-sport ini. Dan saya fikir Johor tercabar kerana Sarawak telah memulakan. Dan saya harap Johor akan mengikutinya. Dan saya merasakan bahawa sukan ini harus digalakkan lebih banyak lagi. Ianya bukan hanya indoor game, ya, tetapi di masa hadapan, content creator akan memberikan keberhasilan yang banyak dalam industri ini. Beliau ditemui pada kejohanan peringkat akhir MPL MLI musim 14 di Iskandar Putri, Johor.